Tansi yang dipertua, kerajaan telah melancarkan Plan Anti Rasuah Nasional NACP pada 29 Januari 2019 dan sehingga kini 115 inisiatif telah diperkenalkan. Daripada jumlah tersebut, 15% telah berjaya dilaksanakan manakala 78% dalam pelaksanaan. Antara inisiatif yang telah dilaksanakan termasuklah pengisytiharaan harta oleh Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri, Menteri dan Timbalan Menteri serta Ahli Parlimen. Kerajaan komited untuk meningkatkan tahap tadbir urus dan penyampaian perkhidmatan selaras dengan prinsip cekap, accountable dan telus. Kerajaan akan menambah 100 orang kakitangan SPRM pada tahun 2020. Selain itu, kerajaan akan mengukuhkan unit integriti di semua kementerian dan agensi memperuntukkan sebanyak RM10 juta bagi menjalankan ujian penilaian risiko di semua kementerian, jabatan dan agensi. Kerajaan akan melaksanakan pembaharuan melalui penggubalan undang-undang dan penubuhan institusi seperti pertama IPCMC bagi meningkatkan keyakinan orang awam terhadap Polis Diraja Malaysia. Kedua, Ombudsman Malaysia bagi menggantikan Biro Pengaduan Awam untuk meningkatkan tadbir urus dan sistem penyampaian perkhidmatan kerajaan. Acap kali kita mendengar berkenaan isu kematian dan penganiayaan tahanan lokap. Atas keprihatinan kerajaan terhadap isu ini, sebanyak RM50 juta diperuntukkan kepada Pusat Governance Integrity dan Anti Rasuah Nasional bagi menambah baik prosedur dan kemudahan tahanan, khususnya pemasangan 11,500 kamera lita tertutup CCTV di pusat tahanan polis dan pintu masuk imigresen. Tansi Yang Dipertua, perkhidmatan awam merupakan tonggak pentadbiran kerajaan dalam mendukung kemajuan negara. Penjawat awam yang kini berjumlah 1.6 juta telah mendedikasikan kerjaya mereka untuk memberikan perkhidmatan terbaik kepada rakyat dan negara. Justru bagi menghargai sumbangan dan himmat bakti penjawat awam, kerajaan akan menambah baik saraan penjawat awam antaranya pertama, menaikkan kadar bantuan sara hidup semayat RM50 sebulan bagi kumpulan pelaksana. Bagi kumpulan pelaksana dengan peruntukan tambahan sebanyak RM350 juta setahun. Kedua, membenarkan penembusan awal gantian cuti rehat sebanyak 75 hari untuk ganjaran wang tunai. Bayaran gantian ini adalah bagi penjawat awam yang telah berkhidmat sekurang-kurangnya 15 tahun. Ketiga, menawarkan perlindungan kemalangan diri berkelompok bernilai RM100,000 secara percuma selama 2 tahun kepada peminjam baharu kemudahan pinjaman perumahan lembaga pembiayaan perumahan sektor awam. Sebagai tambahan, bagi membantu meringankan beban waris penjawat awam yang meninggal dunia dalam perkhidmatan, kerajaan akan memperkenalkan pertama faedah ex gratia, kematian yang akan diberikan kepada waris penjawat awam yang meninggal dunia dalam perkhidmatan bernilai sehingga RM150,000. Dan kedua, pemberian pergerakan gaji tahunan diawalkan sebelum tarikh pergerakan gaji kepada penjawat awam yang meninggal dunia dalam perkhidmatan. Jabatan Sukarelawan Malaysia atau RELA akan menikmati kenaikan allowance sebanyak RM2 sejam mulai 1 Januari 2020 dengan jumlah peruntukan tambahan sebanyak RM26 juta. Sebagai penghargaan kepada perkhidmatan yang telah mendapat perhatian kebawaduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, semua anggota Jabatan Perkhidmatan Bomba dan Penyelamat Malaysia akan menerima allowance khas skim perkhidmatan bomba sebanyak RM200 sebulan dengan peruntukan sebanyak RM35 juta bagi tahun 2020. Ini akan memberi manfaat kepada 14,400 anggota bomba. Kerajaan menghargai pengorbanan dan keperwiraan anggota tentera, khususnya pemegang pingat jasa Malaysia. Oleh itu, bayaran secara one-off sebanyak RM500 akan diberikan kepada hampir 70,000 pemegang pingat jasa Malaysia yang melibatkan peruntukan sebanyak RM35 juta. Selaras dengan falsafah 3R, Repair, Replace, Restore,
kerajaan akan memperuntukkan 330 juta ringgit kepada bahagian pengurusan hartanah di bawah jabatan Perdana Menteri untuk membaiki dan menyelenggara kuarters penjawat awam. Sebagai tambahan, 150 juta ringgit untuk rumah keluarga angkatan tentera dan 250 juta ringgit untuk kuarters PDRM juga akan diperuntukkan bagi tujuan yang sama. Kerajaan ingin merakamkan penghargaan kepada Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat, Jabatan Kustom Diraja Malaysia, Doktor, Jururawat, Guru dan semua penjawat awam atas bakti perkhidmatan mereka. Kerajaan ingin mengumumkan bantuan khas kewangan sebanyak RM500 untuk kaki tangan awam grade 56 dan ke bawah. Bagi pesara kerajaan, bantuan khas kewangan RM250 akan diberikan. Ia juga turut dipanjangkan kepada veteran tidak berpencen. Kedua-dua bantuan ini akan dibayar sebelum akhir tahun 2019. Tan Sri Yang di-Pertua.